السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah syukur kita kepada Allah kerana dapat bertemu lagi dalam rancangan Lembayung Al-Quran dan pada kali ini kita masih lagi membincangkan ayat 24 hingga 25 dari surah Rum. Bagi tuan-tuan wiki tafsir Ibn tolong buka jilid yang ketujuh, muka surat 229. A'udzu billahi Wa min ayatihi yuriikumul barka khaufan wa tama'a wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al ba'da mawtiha. Inna fi dhalika laayatil liqaumin ya'qilun. Wa min ayatihi an Qom al-sama wal ثم إذا دعَكُم دعوةً من الأرض إذا أنتم تخرجون. سَرَقَ اللَّهُ الْعَلِيمُ. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya, Dia memperlihatkan kepada mu kilan untuk menimbulkan ketakutan dan harapan. Dan Dia menurunkan air hujan dari langit, lalu menghidupkan bumi dengan air itu sudah matinya. Sungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang mempergunakan akalnya. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya lagi adalah berdirinya langit dan bumi dengan iradahnya. Kemudian Abi Ladin memanggilmu sekali panggil dari bumi sekedua ketika itu juga kamu keluar dari kubur. Di sini Allah menghimpunkan lagi untuk kita lihat tanda-tanda kekuasaannya iaitu telah saya uraikan dalam kuliah yang lalu bagaimana datangnya kilat, datangnya petir, hujan dan menariknya kalau kita perhatikan dalam Al-Quran seperti disebut oleh Imam Suti dalam kitabnya Mu'tarakul Akran bahawa menyebut tentang hujan dalam Al-Quran ni perkataan al matar. Wa zahir anna ghalib isti'mal Al-Quran lafzi al-matar fil azab kama qala Ibn Uyainah illa anna al-ulama isasna minhu qawluhu ta'ala in kana bikum azam min batarin. Jadi dalam kitab Mutarakul Akran karya al-Imam Asy-Syuti, imam yang terkemuka Nama Syafi'i, ahli hadith, ahli tafsir, ahli lughah, ahli fiqh yang terkemuka ini, satu karyanya bertajuk Mutarakul Akran menjelaskan bahawa pemilihan perkataan matar dalam Quran biasanya merujuk kepada satu benda perkara yang bersifat hukuman, azab daripada Allah SWT iaitu kita dapat lihat penggunaan-penggunaan seperti ini merujuk kepada satu seksa yang bakal dikenakan oleh Allah sehingga Alimah Al-Bukhari pun mentabwibkan dalam sahih jami' ni itu bab pada menyatakan bahawa wa idza qalu allahumma in kana hadha huwa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama ya bi azabin alim merupakan ayat ke 32 surah al-anfal bahawa zahirnya kata imam ibn hajar daripada ibn uyainah ini bila allah menyebut perkataan matar biasanya merujuk kepada azab melainkan dalam ayat ke-32 surah al-anfal tadi ayat ni turun kalau kamu berada dalam keadaan Dimerujuk kepada in kana bikum azan min matarin kalau kamu berada dalam keadaan susah maka ada perkara-perkara yang diberi pengetahuan kecuali yang disuruh hukum fiqih di situ. Jadi merujuk kepada perkataan hujan ni tadi matar biasanya merujuk kepada azab. Melainkan kalau sebut perkataan raith maka ini merujuk kepada rahmat Allah SWT. taala. itu kita dapat lihat Allah menyatakan yunazilul raith min ba'di ma qanatu. Jadi raith ini merujuk kepada hujan yang datang dengan bau rahmat kebaikan. Manakala matar dalam Quran biasanya merujuk kepada hukuman azab daripada Allah SWT. Inilah dia keistimewaan penggunaan Quran kalau kita lihat ada perbezaannya. Wallahu alam tapi dia suruh istiqdam. orang harap pada perkara ni, kata Imam Asyuti lagi, dia merujuk kepada perkara yang sama tetapi dalam Al-Quran, kita akan lihat penggunaan matar ni biasa merujuk kepada azab, kepada hukuman seksa yang bakal dikenakan oleh Allah SWT jadi ayat ni menceritakan lagi tentang nikmat yang Allah berikan kepada manusia satu persatu dihitung, dan kita jangan lupa daripada tema awal surah Arum ini, seperti yang telah saya uraikan kepada tuan-tuan, bagaimana penjelasan oleh Alimak biqai yang menulis dalam tafsir yang terkemuka itu Nazmud Durar, mafumnya, bahawa tujuan utama surah ni adalah menggariskan satu ke ketapan bahawa semua perkara yang berada dalam penglihatan kita dalam apa yang kita pantau kita lihat kita perhatikan semua itu merupakan ketapan daripada Allah SWT sebab itu perkataan yang akan kita uraikan selepas ini, perkataan qiyam antaqumas sama wal ardu bi amri jadi semua berada dalam genggaman Allah SWT walau besar mana sekalipun empire atau kekuasaan satu negara yang kita lihat pada hari ini dengan sifat Amerikanya yang angkuh membiarkan Zionis itu terus menjajah menganiaya membunuh beramai-ramai umat Islam Palestin tak kira perempuan, laki, anak-anak, orang tua dan sebagainya. Tapi ini telah kita lihat di surah Tadaburnya. Ia menandakan satu chapter baru akan berlaku kerana surah ini meletakkan satu titik tolak menguraikan keesaan kekuasaan Allah dalam segala perkara. Dan dia menceritakan kemenangan yang bakal dinikmati oleh mereka yang pegang teguh kepada ketapan Allah SWT. Dan akhir sekali kiamat akan berlaku kita akan lihat. Ini yang tersirat di sebalik yang tersurat di sebalik kemenangan yang berlaku oleh mana-mana bangsa yang kita saksikan di dunia. Menariknya surah Rum ini supaya kita tidak pergi jauh Oh, daripada asas yang telah kita lihat daripada awal seperti disebut dalam Muqtara Kul dan kita lihatkan oleh Imam Suti lagi bahawa nama-nama surah ni ada bagai ada dipanggil sebagai at tiwal ada yang dipanggil sebagai Al-Mi'in ada dipanggil sebagai kalau kita lihat yang panjang ini merujuk pada Al-Baqarah at tiwal tu Ahli Imran Nisa Al-Ma'ida Al-An'am Al-A'raf Al-Anfal ni ada dianggap sebahagian daripadanya merupakan surah Bara'ah dikatakan sebagai surah Wahidah tu sebab di awal Bara'ah tidak ada Bismillah jadi ini antara nama-nama surah yang dipanggil dalam Ulum Al-Quran Dan surah Ar-Rum ini termasuk daripada surah Al-Mathani Mathani bukan surah Al-Fatihah saja Yang mana Nabi SAW menyatakan Wa'utitu makan al injil Al-Mathani Aku diberi daripada gantian kepada Injil Yang dibanggakan oleh pengamun Nasraniyah itu Sebenarnya ada surah-surah yang dipanggil sebagai surah Al-Mathani Satu daripadanya ni surah Ar-Rum yang sedang kita bincangkan. Wallahu alam Kita melihat dalam penjelasan oleh Ali Mausuti Dalam al Tukhan Bahawa Mathani itu mungkin datang berkataan Al-Thana' Al-Thana' maknanya pujian kepada Allah SWT Jadi inilah dia Narai yang dikemukakan oleh Allah Taala nikmat satu persatu yang dihitung disebut olehnya dan perkataan tamak yang telah saya huraikan yang lalu daripada tafsir Tabari menjadi Tabari bahawa manusia ni mengharapkan daripada hujan itu kerana perkataan ma yang dibawa oleh Quran ini menunjuk kepada rahmah berbeza daripada matar yang saya nyatakan awal-awal tadi yang biasanya merujuk kepada azab jadi si hamba ini tak kira lah muslim ke bukan Islam ke melihat hujan itu, itu, itu satu, kebaikan kerana memberikan kepada manusia kehidupan tanamannya ternakannya manusianya sungai kalau kering tak ada ikan nak makan tak ada kehidupan laut laut yang akan hidup sebagai contohnya laut itu pun mengalami sesuatu perkara bencana yang dipanggil manusia fenomena alam dan sebagainya maka ia merujuk kepada satu rahmat yang semua manusia menggapainya mengharapnya jadi perkataan tamak ini digunakan dalam arti kata mengharapkan rahmat Allah SWT dan pernah saya bawa bukan kepada tuan, tuan kisah merujuk kepada Nabi Ayub AS bila baginda pulih dari penyakit yang diduga oleh Allah akannya maka baginda pun mandi. disebut dalam hadis itu dalam keadaan tidak berpakaian tiba-tiba Allah telah mengutuskan untuknya sekumpulan kelkatu belalang datang dan bertukar menjadi emas jatuh di hadapannya maka baginda pun beria-ia mengutipnya malaikat Jibril datang kepada berkata wahai Nabi Allah kerana Allah telah beri kepada mu kekayaan maka jawapan Nabi Allah yang mulia ni merupakan tamak kepada anugerah Allah yang Allah utuskan kepada aku maka Allah beri kepada aku lalang dan juga katu ini yang terbang serangga ini bertukar jatuh jadi emas maka ia untuk aku maka ini perkataan tamak yang dibenarkan dalam usaha kita terhadap perkara yang halal Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata wa inilla ukrihu nafsi al-jima' tama'an fi zulati salihah Aku berusaha untuk memaksa diriku setiap malam Untuk menyetubuhi istriku Supaya dengannya aku dapat anak-anak yang saleh Tamak kepada isteri yang saleh Ini perkara yang dibenarkan Tetapi ada perkara yang dilarang kita untuk tamak Yang mana dalam hadis Riwayat Ahmad tabarani Al-Hakim Abu Nu'aim dalam Al-Hilya Al-Bayhaqi dalam Da'wah Al-Kabir Begitu juga Al-Bazar Nabi SAW mengajar kita untuk ista'izu billahi min tama'in Yahadi ila taba' Itulah penyungan kepada Allah Dijauhi daripada sifat tamak Yang menjadikan seseorang itu mendarat lagi dalam dirinya. Ista'izu billahi min tama'in yahdi ila taba'. Mohonlah perlindungan kepada Allah supaya dijauhkan diri kamu daripada sifat tamak. Ni bahasa Arab panggil tamak. Ta mim ain dalam ayat ni. Khaufan wa tama'an. Tamak yang tidak dibenarkan yang dilarang kita dan diminta kepada kita supaya mohon kepada Allah, mohon perlindungan daripada sifat tamak yang semikian. Tamak maknanya hendakkan satu tabak kalau dibaca dengan sukun maknanya khatam, maknanya satu yang mendarah daging yang tak boleh dipisahkan. Apa dipanggilnya? Melekatnya stain itu pada satu kalau ibaratnya besi itu pisau itu telah berkarat ini dipanggil sebagai tabun dengan nusukun tapi kalau dibaca taba itu bagian danas ini satu kekotoran satu benda yang melekat dan tak boleh dipisahkan maka dalam hadis walaupun hadis ni pelayan di sudut para ulama nya hadis yang dhaif tapi min babil fadail ini satu bab daripada bab fadilat perkara-perkara yang kita memohon untuk Allah hindari di kita pada sifat ni auzubillahi min tamain yahdi ila taba aku mohon pada Allah ya Allah daripada sifat tamak yang menjadi darah daging dan akan menyebabkan pergaduhannya, persisihannya, tamak kepada harta pusaka sebagai contohnya, tamak kepada perkara yang tak sepatutnya, tamak sehingga membawa kepada merebut isteri orang dan sebagainya. Ini merupakan perkara-perkara yang diminta kepada kita agar mohon pada Allah dibersihkan hati kita dari sifat-sifat semikian. Tamak kepada harta orang lain melihat orang berjaya maka kita nak merampas apa yang ada padanya. Bukan sahaja merampas menghancurkan masa depannya. Maka ini sifat-sifat yang dibenci oleh Allah Subhanahu Ada sifat tamak yang dibenarkan, ada sifat tamak yang dilarang. Berpandukan pada penjelasan hadis ini tadi. Baik, para pendengar yang hadir dan dikasihi sekalian. Saya harap tuan-tuan dapat faedah daripada penjelasan ayat-ayat ini dan berkaitannya dengan kehidupan kita supaya kita jangan pandang ayat, ayat Quran ini terasing daripada kehidupan kita. Alangkah ruginya kalau ada sifat demikian bahawa kita merasakan ia isolated daripada kita. Nahnu fi wadin wal Quranu fi wadin akhar. Kita berada di satu wadi dan Quran berada di tempat yang lain. Itu pepatah harap mengatakan alangkah ruginya kalau demikian kerana kita tidak merasakan Quran itu sebahagian daripada hidup kita. Baik, dalam ayat ini saya lagi kita lihat penggunaan perkataan yaqilun. Nasihat telah huraikan kepada tuan-tuan perkaitan di antara penggunaan perkataan Quran ni daripada tafakkarunya daripada ta'limnya ta ataupun aliminya kemudian sama'nya yasma'unya kemudian yaqilunya bagaimana keadaan semikian dapat kita lihat kaitan di antara satu penggunaan Quran dengan yang lain ini satu perkara yang luar biasa dalam ketersusunan ataupun sinkronisnya bagaimana serasinya pemilihan ayat-ayat Quran itu penggunaan perkataan-perkataannya saya nak cerita kepada tuan-tuan satu perkara yang menarik berkaitan dengan Quran ini disebut sebagai Tanah Bainal Ayat Al-Imam Al-Wiqai terkenal dengan karyanya bertajuk Nazmud Durar Fi Tanasub Al-Ayat Waswar kehebatan yang ada pada kesahsian ayat Al-Quran itu saya nak bagi contoh kepada tuan-tuan satu hari Nabi SAW telah pun mengimlakkan kepada para sahabat mereka ni merupakan penulis Quran kata Batul Wahi kita semua sering maklum bahawa Nabi SAW merupakan seorang manusia yang ummi yang Allah jadikan semikian sebagai satu kemuliaan untuk baginda bagi membuktikan semua yang hadir dalam hidup baginda itu merupakan wahyu daripada Allah bukan dipelajari daripada siapa dibaca dipindahkan maklumat itu daripada bangsa-bangsa dahulu dipelajari daripada orang pandai ciri pandai sebelumnya tidak bahawa Nabi seorang ummi telah saya huraikan dalam surah Al-Ankabut yang lalu bincangan tafsir Qutubi sebagai contohnya jadi melihat kepada perkara ini bahawa Nabi mengimlakkan maknanya Nabi mentalqinkan kepada para sahabat yang merupakan kata wahyi yang ada keliling Nabi ini termasuk seorang daripada Mu'az bin Jabal radhiyallahu maka Nabi bacakan untuknya sampai kepada ayat wala khalaqnal insana min sulatin tin sampai kepada khalqan akhar. tiba-tiba Nabi berhenti maka Muaz menyempurnakan berkata fatabarakallahu ahsanul khaliqin maka gembiralah Nabi mendengar kata-kata daripada Muaz itu Nabi mengatakan biha khutimat betul lah apa yang kau baca tadi itulah akhirannya ini satu perkara tuan-tuan ya yang berikutnya kisah dalam surah Al-Maidah nak cerita keserasian pemilihan perkataan Quran itu bahawa Al-Asma'i Al-Asma'i ini merupakan seorang ahli bahasa yang terkemuka yang kita dapat lihat nama beliau lah dalam bab nahu ke saraf ke ada bincangan nama Asma'i ini nama Sibawi dan sebagainya Asma'i ini dia berkata kuntu akra'u و السارق و السارق و السارقة تفقد عوايديهما جزاء مما كسبا نكالا من الله والله غفور رحيم. ini di hadapan khalifah ni asma seorang ngahinahu sastera yang terkemuka dan punya hubungan yang baik dengan istana. Beliau membaca ya bahasa rikuasariqah tu fakta gawai diahuma jaza' mima kasbahana ghafurur rahim. Nih ayat ke tiga puluh lapan surah al maidah. Tiba-tiba bila dia baca itu ada seorang Arabi Arabi ni seorang Arab Badui dia duduk kat situ tu. tidak takkanlah layan Allah macam tu bunyinya terkejut Asma'i ini beliau merupakan seorang pendita Bahasa yang hebat, kenapa demikian tuan-tuan Nanti saya akan huraikan dalam kuliah akan datang Teguran itu kerana Kesilapan beliau memilih perkataan, bahawa beliau Menghafal Quran ni, tersilap sebut perkataan Sampai begitu sekali, orang yang faham Bahasa Arab, dia akan mengerti bahawa ini tak serasi Ini bukan begini, ini mesti salah Tuan-tuan, saya akan huraikan perkara ini akan datang Dalam kuliah kita berikutnya, kerana di sini Ada dipanggil sebagai Asimah at al tabiriyah Al-Siyak, ini pemilihan Perkataan ni, sangat teliti, sangat Hebat, menakjubkan, satu wahyu yang diberikan Allah kepada Nabi yang salam mujizat yang bekalan sampai akhirat amatlah rugi apabila kita tidak memahaminya tuan-tuan insyaAllah saya kemudahkan yang kuliah datang Wallahu alam Sallallahu Alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasalam walhamdulillahi alamin wa barakallahu fikum warahmatullahi wabarakatuh